dalam kita ada untuk menyelaraskan permintaan tu request daripada pekerja. Okey, alright. Bermaksud mungkin kita dah ada banyak department dan diorang rasa macam tak cukup team lah, kena tambah team kan. So, macam mana kita nak balance kan rasa macam team kita minta staff ni dengan dengan apa? Apakah indikatornya? First, that's why kita dalam HR, kita kena ada a very clear organizational structure. Kita kena org structure, kita kena very clear. So, bila kita ada a clear org structure, then baru kita dapat develop manpower planning. Itu satu. Bila dah ada org structure, kita akan dapat develop manpower planning. So bila dah ada manpower planning, baru kita tahu berapa orang yang kita nak recruit based on the growing yang kita nak bergerak. Okey, tapi ada satu lagi step yang kita kena sentiasa check untuk pastikan yang dia balance. Apa dia? Kita punya budgeting. Jadi bila kita dah ada org structure, kita ada manpower planning, kita kena tengok budgeting kita juga. And apa lagi kita kena check? Kita kena check growing actual sales kita lah. Kan? Kita nak follow structure 100% tak boleh lah kalau sales kita tak on track. So macam mana nak balance lah? So, start boss, saya nak kena team lah. Nak kena ada team. Okay, mari aku tengok kau punya growing sales macam mana. Manpower planning tu ikutkan structure ada tak jawatan tu? So dah ada, oh ada jawatan ni. Tengok dalam manpower, oh memang approve, boleh ambil orang sebelum ni. Kita buat planning, ada, kita boleh approvekan manpower tu. Tapi tengok-tengok budget tak ada, sebab sale tak capai target, jadi budget tak dapat nak release. So tak boleh lah nak bagi lagi. So this ada thing yang macam mana nak tengok. Jangan buat decision based on sale lah, bagilah. Oh tengok staff penat tak, buat this structure. Come up with the clear direction, mana kita nak pergi, first step, mana kita nak pergi. So mana kita nak pergi tu, baru kita dapat develop structure. Dah ada structure, kita develop manpower planning. Dah develop manpower planning, baru kita boleh tengok budgeting. So ini semua dah ada, baru kita decide sama ada nak hire, tambah team, ataupun kita nak stop dulu ambil team. Alright, tu sahaja. Assalamualaikum.